Tanpa membuang masa. Ha, kata Muka Adima dah kata dah lalui 5 minit. Supaya kita buat introduction apa semua. Kita berkenalan-kenalan apa semua. So izinkan saya perkenalkan kita punya speaker pada malam ni. Iaitu Tuan Muhammad Zubir Al-Awam. Khabar Tuan Zubir? Haa ah, ok. Tadi mute. Haji. Apa khabar Tuan? Alhamdulillah. Baik. Terima oh. kasih terima Tuan Ezra. Ah, tak baik ni first time saya bertentang mata sebab selama ni kenal du, di du, di apa di alam maya saja so memang beliau hmm. merupakan seorang yang inilah kan kalau you tengok dia profil ni beliau merupakan apa ah trainer dekat Smart beliau merupakan future broker representative ah FBR kat UOBK kan katanya baru-baru ni menang award kan Alhamdulillah. Bila <laughs> satu hari tu. So memang, ha, <laughs> so memang tahulah memang, memang beliau memang padu dia, memang, memang, memang kata award winning punya FBR. So orang kata tanpa orang masa saya serahkan kepada Tuan Zubin untuk orang kata lead dia punya presentation untuk malam ni. Dipersilakan. Uh, terima kasih. Uh, diucapkan kepada our MC Tuan uh, Ezra kita kerana bukan sekadar MC ya tuan-tuan dan puan-puan Tuan Eza jugalah yang uh, Uh, merisik saya eh kan, untuk a uh, dibawa uh, kepada uh, webinar untuk uh, bersama-sama dengan tuan-tuan dan perempuan uh, untuk mengisi slot dalam webinar bersama dengan Bursa Malaysia anjuran uh, kendalian Excellent ni. Jadi terima kasih saya ucapkan kepada uh, tuan Eza uh, dan juga terima kasih juga kepada tuan-tuan dan perempuan ya a uh, kerana bersama-sama dalam uh, slot pada malam ini uh, Uh, mendekati eh mendekati Ramadan jadi uh, dah dah masuk Ramadan nanti kita dah tak ada dah uh, nak nak spend masa macam ni eh tuan Aizan eh uh, ha kita betul, dah betul. nak hmm. fokus tarawih pula uh, so ini adalah mungkin slot terakhirlah kot sebelum kita memasuki bulan Ramadan jadi uh, alhamdulillah terima kasih uh, atas jemputan dan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan yang bersama-sama dengan uh, saya lah pada sesi pada malam ini InsyaAllah uh, saya kira ini adalah topik yang yang baru yang uh, mungkin pertama kali saya tak pasti pernah bawa ke sebelum ni uh, topik berkenaan dengan uh, Wyckoff method dan aplikasinya di dalam FCPO uh, oleh uh, seorang uh, Wyckoffian yang sebenar lah maksudnya uh, kita uh, ramai orang dekat luar sana mengetahui tentang Wyckoff method tetapi uh, kebanyakannya tidak mengaplikasikan Wyckoff method Aa, kerana mungkin aa, atas keterbatasan ilmu yang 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 mereka miliki berkenaan dengan Wyckoff method dan juga mungkin teknik-teknik lain yang nampaknya lebih simple aa, tetapi aa, untuk kami sebagai aa, Wyckoff Wyckoffian Wyckoff trader memang kita menggunakan aa, Wyckoff method ini secara holistik jadi di platform ini saya berbesar hati untuk berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan berkenaan dengan aa, salah satu daripada topik yang saya akan gunakan uh, untuk kita aplikasikan white coffee method ni dalam FCPO lah. Uh, untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan-puan white method ni sangat luas eh penggunaan dia sangat besar ilmunya dan mungkin saya tak sempat kalau nak share semuanya dalam tempoh masa satu jam ni tapi uh, saya akan mengambil mungkin ilmu yang yang mungkin paling-paling paling, -paling, paling uh, bernilai eh uh, paling berharga untuk saya kongsikan bagaimana aplikasinya dan bagaimana keabsahannya ilmu ini untuk tuan-tuan aplikasikan dalam FCPO nanti okey uh, sudah diperkenalkan dah saya adalah Remizer uh, saya adalah uh, Co-Trainer daripada Smart Saham Academy dan ke, pada ketika ini merupakan FBR lah, eh. uh, seorang yang berlesen di bawah seorang Jaya Security dan alhamdulillah eh saya coded sebagai remizer adalah pada bulan secara officially pada bulan 4 2022 so bulan 4 sampai ke bulan 2 uh, bulan Disember saya ada lebih kurang dalam uh, lebih kurang dalam 8 bulan eh dan dengan 8 bulan saya uh, coded sebagai remizer itu Uh, telah uh, berjaya saya menempatkan nama di kalangan top 5 uh, top FBR untuk kategori new account open dan juga highest value, value lah. Jadi alhamdulillah rata-ratanya uh, adalah dari, dari kalangan alumni smart saham dan white coffee trader yang nak expand dia punya uh, exposure terhadap daripada sebelum ni trade saham saja kepada FCPO dan uh, kami lah pelopor Uh, circle Wyckoff method ni dalam FCPO sebab waktu saya jadi uh, reviser tu memang rata-rata uh, bila saya tanya memang tak apply Wyckoff method lah so bila barang yang tak ada uh, saya apa yang saya imanilah eh tuan Reza eh uh, barang yang tak ada kita kena buat dia bagi ada uh, itulah yang saya imani jadi uh, kita buatlah circle yang memang uh, mengumpulkan Wyckoff trader ni dan dan menggunakan Wyckoff method untuk trading Okey, uh, jadi uh, uh, sebelum saya mula disclaimer of course uh, yang, yang mana saya uh, punya presentation adalah uh, untuk berkenaan dengan education bukan by call ataupun sell call dan apa-apa yang ada di dalam ni adalah berkenaan dengan uh, ni lah uh, untuk kita nak menambah baik ilmu kita dan juga improve kita punya trading Okey So sebelum saya start eh, penghargaan istimewa saya ajukan kepada uh, kedua-dua tokoh ini. Yang pertama adalah Prof. Hank Pruden. Prof. Hank Pruden ini sudah pun meninggal dunia. Eh. Dia adalah uh, uh, profesor, seorang profesor eh, yang menumpukan dalam bidang research dan juga uh, trading ini. Eh. Dan beliau mengajar di Golden Gate Institute. Uh, yang mana Golden Gate Institute ni adalah Uh, satu universiti yang telah diasaskan oleh uh, Richard D Wyckoff tu eh. uh, ya so dia memegang salur sanat yang yang ilmu yang daripada Richard D Wyckoff tu yang meninggal pada tahun lebih kurang 1941 uh, dia dan dia sambung mengajarkan ilmu tersebut di Golden Gate uh, Institute dan alhamdulillah seterusnya di Malaysia eh Uh, Tuan Alwi Adam, antara pelopor terawal Wyckoff Method ni sejak daripada 2014 lagi dah mengamalkan Wyckoff Method di saham dan uh, sanatnya tu bersambung lah. Uh, so dan saya adalah yang mempelajari ilmu ini daripada Tuan Alwi Adam sendiri. So macam macam relationship kepada kita belajar hadis eh. Uh, daripada Rasulullah kepada Uh, sahabat daripada sahabat pada tabi tabi'in eh, dan sebagainya So ini adalah dia punya susul galuh lah eh. Tuan belajar ilmu uh, uh, Wyckoff method ni InsyaAllah uh, saya belajar dengan Tuan Alwi Tuan Alwi belajar bersama Hempudan Dan Prof Hempudan belajar direct bersama dengan uh, Apa nama ni? Uh, <coughs> Richard Y. E. Wyckoff So special penghargaan untuk mereka lah Okay ha jadi outline kita pada hari ini adalah ha uh, tiga perkara. Okay, yang pertama adalah untuk kita uh, memahami eh struktur Wyckoff, ha uh, struktur market eh uh, menggunakan kaedah Wyckoff eh. Dan yang kedua untuk kita menjangkakan minta maaf ya, ada okey. Untuk kita menjangkakan pergerakan harga di masa uh, hadapan eh uh, untuk kita uh, project kan eh masa hadapan agak nak pergi mana melalui schematic uh, Wyckoff accumulation and distribution dan yang ketiga adalah aplikasi uh, bagaimana schematic Wyckoff accumulation and distribution ini eh uh, membantu dan sangat-sangat membantu kita untuk mencari high probable high probability entry uh, so oh, saya juga akan tunjukkan eh uh, recent punya contoh-contoh yang mana kita berjaya aplikasikan Wyckoff method ini kepada pasaran dan buat duit eh? Uh, menggunakan real money bukan paper trade sahaja. Okey. Ini adalah outline ya. Eh? Dan insyaAllah uh, hopefully tuan-tuan uh, dan -tuan dan perempuan sebelum habis daripada kelas ni dapat cover lah this all uh, three topics. Okay. <coughs> So, sebelum saya pergi lebih lanjut eh ha uh, izinkan saya untuk uh, memperkenalkan kepada tuan-tuan dan puan-puan siapakah itu sebenarnya Richard D. Wyckoff ni eh uh, kalau diikutkan eh uh, Richard D. Wyckoff ni merupakan salah seorang daripada the titans of technical analyst ha uh, maksudnya apa uh, kalau dekat ilmu fiqh tu kita ada empat mazhab mazhab Syafi'i, Hanbali, Maliki dan uh, apa nama so, soal lagi satu lagi uh, kan ada empat lah uh, saya miss out uh, Tapi kalau dekat uh, technical analysis ni eh? uh, lima tokoh ni adalah merupakan uh, uh, Pengasas kepada technical analysis lah eh? dan mereka mempunyai ilmu dan kepakarannya sendiri Mereka adalah orang-orang yang telah mengembangkan ilmu-ilmu uh, untuk bagaimana kita trading dekat pasar market ni lah So yang pertamanya ni saja nak recall Charles Henry Dow antara yang famous yang diasaskan oleh beliau adalah bagaimana beliau katakan bahawa harga bergerak dalam tiga keadaan iaitu sideway, uptrend dan downtrend kemudian yang keduanya adalah Ralph Nelson Elliott okay, Charles Henry Dow ni dia merupakan Aduh, ada satu benda yang selalu mengganggu saya lah which is dekat atas ni. Mana saya nak terlalu padam dia. Okay. You are sharing Microsoft Point. Okay. so ada uh, Charles Henry Dow ni kalau ikutkan dari segi background ataupun kejayanya beliau merupakan seorang jurnalis ataupun market commentator dan kerja beliau eh adalah untuk memberi komen terhadap apa yang berlaku dekat uh, market lah eh sebab itu kalau dia apa yang diasaskan beliau adalah uh, contohnya market bergerak dalam tiga keadaan sideways, uh, uptrend dan downtrend itu adalah kata sifat yang digunakan eh kata sifat which is uh, sideways adalah uh, pergerakan yang jenis itulah naik turun and then uptrend pergerakan yang jenis menaik uh, downtrend adalah pergerakan yang jenis menurun eh okay, nanti kita pergi uh, bagaimana ilmu ini dievolusikan Kemudian Charles uh, Elliot Wave uh, merupakan seorang uh, accountant dan beliau yang mengasaskan uh, uh, it, uh, bagaimana pergerakan uptrend dan downtrend itu dia bergerak secara wave. Eh. Adanya wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, wave 5 kan. Uh, so ilmu yang uptrend yang awal-awal tadi itu dikembangkan oleh oh rupanya dekat uptrend tu ada wave-wave nya. Eh. Uh, kemudian ada yang kita namakan sebagai William Uh, Delbert Gunn eh, seorang matematician uh, dan juga stock broker lah uh, dan beliau adalah uh, pengamal uh, matematician eh, dan menggunakan ilmu matematik itulah pengiraan beliau dan membuat analisa terhadap uh, market eh. dan yang Arthur Emeril ni tak silap saya dia merupakan seorang Uh, engineer eh, uh, engineer atau Emerald ni dan engineer ni, uh, saya pun background engineer eh Uh, dengan ilmu-ilmu uh, ke engineering ya. Uh, beberapa eh sekejap. <laughs> sekejap eh. Okey. Uh, beberapa perkara yang beliau asaskan ada uh, teknik-tekniknya uh, um, menggunakan uh, seperti market cycle, uh, ratio, swing dan trend. Uh. So ilmu-ilmu dalam engineering tu beliau aplikasikan dan dan uh, dan suitkan dengan market. Okey. Saya tak ingat sangat apa teknik yang beliau tapi saya yakin dan percaya uh, EW, Raph Nathan Elliott dan juga William Delbert Gunn ni sangat popular eh, di kalangan trader CPO okay. Cuma yang, yang terakhir which is uh, Richard D. Wyckoff eh, kalau ikutkan kepada um, filosofi uh, background beliau uh, dia bermula dengan seorang uh, budak bawahan eh, which is uh, pada, um, uh, pada umur 8 tahun tak silap kejayaannya adalah seorang uh, stock runner stock runner ni maksudnya dia dia bawa dia kerja dia dia bawa ticket tap. orang hantar order dulu sekarang kita semua tadi platform eh tapi dulu orang berdagang dekat exchange betul-betul dekat satu macam satu rumah lah ataupun satu office bangunan itu adalah exchange dan nak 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 beli jual beli saham kena melalui situ. So kerja dia adalah stock runner dan melalui kerja itulah eh beliau bukan hanya sekadar menyampaikan tab tapi lama kelamaan beliau nampak ada satu pattern yang mana uh, contoh apabila berlakunya order-order sekian-sekian-sekian uh, dalam jumlah yang sekian-sekian dan didominasi oleh sekian-sekian uh, manusia eh dominate by by a smart money gitu panggil kan uh, kemudian berlakulah pattern dekat pergerakan harga dan disebabkan itulah eh which is uh, beliau dapat ber, uh, menyaksikan uh, pattern pergerakan harga dekat ticker tape dekat cat, uh, cat, uh, dekat order-order uh, ni maka beliau nampak secara live apakah sebenarnya yang berlaku aktiviti yang berlaku di sebalik chat pergerakan harga. Uh, so itu adalah apa yang beliau nampak dan uh, selepas itu Uh, cedeknya cediknya Richard e. Wyckoff ni ah uh, beliau sendiri involved dalam dalam trading dan akhirnya mampu untuk buka stock picking sendirilah dan sebelum beliau meninggal dunia beliau sempat uh, mengasaskan Golden Gate Institute tu dan mengajarkan ilmu-ilmu berkenaan dengan uh, the smart money the uh, Wyckoff method itu sendiri. So apakah yang diperkatakan beliau eh? so ini sebelum eh uh, there are those who think they are studying the market but uh, sebenarnya apa yang mereka buat adalah studying what someone has said about the market uh, not what the market has said about itself. maksudnya apa uh, kita ni dekat uh, kalangan trader ni kebanyakannya adalah orang-orang yang yang banyaknya sebenarnya mendengar apa yang orang perkatakan terhadap market contohnya buy call-buy call oleh sifu-sifu uh, Ataupun komentari uh, uh, daripada analis Ataupun data-data, uh, news Itu adalah apa yang orang katakan tentang market Bukan sebenarnya uh, apa yang market katakan tentang dirinya sendiri Which is the activity behind the market uh, Itu adalah sebelum eh And then uh, beliau datangkan satu pemahaman baru Which is kita perlu memahami volume And you will start to trade based on fact eh kita memahami volume dan kita akan mula uh, trading kita berdasarkan fakta bukan berdasarkan news eh your trading will become exciting as you start to realize that you can read the market so itu adalah antara mantra yang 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 Richard di Wyckoff ni um, ubah kita uh, daripada kita uh, Ha, track berdasarkan buy call ataupun apa yang keluar dalam newspaper apa yang apa yang appear dekat dekat luar sana eh apa yang orang perkatakan kepada kita memplug, mem, membaca sendiri sebenarnya dekat market tu sebenarnya aktiviti apa yang tengah berlaku tu ha, nak naik ke nak turun adakah, adakah smart money yang tengah backup ha, so itulah dia eh ha, so so uh, jadi untuk anda uh, saya ceritakan eh untuk saya nak ajar Wyckoff method ni terlalu panjang eh in fact saya mungkin bukan orang yang layak nak ajar the whole, the whole topic of Wyckoff ni uh, better anda belajar direct juga dengan tuan guru saya tuan Ali Adam uh, tapi untuk saya simplify kan eh uh, dekat Wyckoff method ni kita ada empat uh, core topik yang perlu anda masterkan untuk anda uh, uh, faham Wyckoff method itu apa dia yang pertama adalah Wyckoff Market Structure, yang kedua tiga fundamental law, eh? tiga Wyckoff fundamental law, yang ke uh, tiga uh, nine classic buying uh, test and nine classic selling test, eh? uh, dan yang keempat adalah Wyckoff Schematic Accumulation and Distribution. So ini adalah empat perkara yang menjadi prerequisite untuk anda memahami Wyckoff method itu secara holistik. So ramai orang eh, yang tahu Wyckoff method ni dekat part nombor satu je sebenarnya. Wyckoff market structure, accumulation and distribution. Eh, um, ramainya tahu kat situ lah. Jadi sebab itu tak ramai mengaplikasi -kan Wyckoff ni sebab uh, yang difahami adalah Wyckoff tu adalah yang market phase tu eh, yang uh, ada empat tu uh, itulah. Uh, tetapi sebenarnya aplikasinya adalah sangat lebih luas lagi. Hatta ke dalam sideway, ke dalam Uh, trading range tu sendiri banyak yang uh, activity yang kita boleh explore dan buat uh, making profit from that. So hari ni saya akan fokuskan kepada perkara ini eh. Tapi saya akan sentuh jugalah kepada satu dan dua ni. <coughs> so ini adalah konsep yang pertama eh berkenaan dengan uh, Wyckoff method ini which is yang pertama adalah Wyckoff method structure. Okay and then uh, kalau uh, saya kembali semula kepada uh, Dow teori eh. Dow teori dia mengatakan bahawa harga bergerak secara sideway, uptrend dan downtrend eh. Kalau Elliot Wave kata dalam setiap uptrend ni ada dia punya wave naik dia eh. Ada wave 1, 2, 3 and 4 and 5 eh. Uh, dan sama juga wave turun. Uh, tetapi eh uh, tengok macam mana Wyckoff, May, Wy, Richard Wyckoff ni uh, describe market structure ni eh. So yang tadi yang dikatakan sideway which is kata sifat eh harga bergerak dalam keadaan sideway which is sifat lah tu. Eh, sebenarnya bukan hanya sideway tetapi berlakunya aktiviti is either accumulation or distribution. Yang mana kalau kita ketahui eh accumulation dia akan membawa ataupun dia akan lead kepada harga akan berlakunya markup. Manakala distribution Ha, jika berlaku penjualan yang banyak dekat atas sini ha, dia akan lead kepada ke nextnya harga akan markdown lah jatuh eh ha, so dekat sini kalau kita fahami eh uh, Wyckoff stated that ha uh, eh ada, ada benda yang <laughs> Wyckoff stated that every cost in the market leads to a proportional effect Ha, maksudnya setiap apa yang berlaku ha, sebenarnya dia ada cost dia. Dia ada punca je. Kalau nak naik dia kena ada puncanya. Which is that accumulation. Ha, kalau nak turun dia mesti kena ada orang yang jual awalnya. Barulah harga akan turun. Ha, so dekat situ dapat kita fahami bahawa the logic behind the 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 market activity lah eh so lepas dah ada orang accumulate accumulate contoh eh nak berniaga eh nak berniaga sesuatu uh, barang eh jersey so mestilah ada satu orang peniaga yang yang dia dia stok dulu dia dia beli dulu jersey banyak-banyak ha eh, dalam mungkin dekat uh, padang besar ke ataupun dekat uh, China ke eh dengan harga yang murah waktu harga tengah jatuh ni eh harga tengah murah Kemudian dia pergi ke pasar, uh, pasar malam ataupun dekat mall. Kat situ harga dah jadi berapa? Adakah harga yang sama dia beli dekat China ataupun dekat Padang Besar? Tak kan? Harga tu dah jadi harga yang mahal. Dan dekat situ dia distribute. Dan uh, uh, that's how business sebenarnya uh, berlaku pun eh. Uh, how business berlaku lah. So it is actually a uh, lumrah market cycle, market behavior eh dan setiap apa yang berlaku tu dia ada penyebabnya. Dan kalau kita tengok balik, is logik je sebenarnya benda ni. Bukannya sesuatu yang macam Laplace transform ke kan benda-benda yang begitu advance Tak, dia benda yang logik saja eh. Nah, benda yang logik je. So, kemudian ada tiga fundamental law yang kita perlu uh, faham dulu sebelum kita memahami Wyckoff method ni Ok yang pertama dia katakan law of supply and demand Ok ketahui lah law of supply and demand ni kita sekarang ni dah familiar kan uh, Kalau harga tu nak naik dia mesti sebab kena ada demand yang tinggi Harga turun sebab uh, demand dah jatuh eh uh, Sama juga supply, supply kalau uh, menurun harga akan menaik eh? uh, Supply turun, eh, supply menaik harga akan turun uh, Tapi ketahui lah tuan-tuan waktu -tuan, 1909 uh, eh Law of supply and demand ni sangat asing. Ha, 1909 waktu Richard D. Wyckoff cakap berkenaan dengan supply, supply and demand ni, benda ni sangat asing. So dia lah dah kembalikan semula trader-trader dekat uh, the Dow Jones Index tu. Huh? Eh tuan-tuan dan puan-puan, nak track ni dekat exchange ni sebenarnya bukannya tengok harga je. Kita kena tengok juga ni law of supply and demand. dan uh, Dan adalah eh, uh, pendetailan terhadap ini yang kedua adalah law of cause and effect. Eh, yang mana uh, provide an insight into the extent of the coming price move up or move down. Eh. In order to have an effect, you must first have a cause. Eh. untuk harga tu naik, dia mesti kena ada cause dia, accumulation dia. Dan untuk harga tu turun, dia mesti kena ada cause dia. Eh. Dan kat sinilah datangnya logik bagaimana Uh, sideway yang panjang dengan sideway yang kecil dia punya momentum dia adalah sangat berbeza. Sideway yang kecil akan menatijahkan uptrend yang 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 pendek tetapi sideway yang panjang akan menatijahkan uh, uptrend yang sangat panjang juga sebab the the cost momentum building dia sangat panjang akan membawa kepada benda itulah. Uh, so itu uh, dan Uh, menggunakan the law of cost and effect ini juga adalah cara bagaimana white cost trader mengira target price yeah? which is kita menggunakan point and figure chart lah and then yang, uh, yang ketiganya adalah law of effort and result eh? yang mana uh, law of effort and result ni dia macam umpama bagi kita signal eh? uh, berdasarkan price and volume action eh alamak uh, harga dah makin berat, candle dah berat ni, candle dah exhaust, exhaustion eh? candle dah macam momentum, kalau tengah menaik tu dah berlaku anomaly untuk mungkin uh, kenaikan tu dah sampai ke puncak. Uh, begitu juga penurunan. So ini adalah antara prerequisite yang membantu anda untuk anda trade lah. Uh, so this is the three white core fundamental law yang perlu anda masterkan. And then ada nine buying and nine selling test yang itu saya tak sempat cover tapi kita akan go through terus kepada Wyckoff accumulation and distribution schematic sebab yang ini yang saya uh, nak sharekan kepada tuan-tuan bagaimana uh, dekat Wyckoff method eh uh, trading range sideways ni uh, yang yang orang nampak uh, sideways bosan tempat cedo kan tempat uh, FCPO tempat kita memang uh, stop loss hunting dan sebagainya ni Sebenarnya Sebenar dekat a uh, dekat sideway ni dia ada uh, dia ada macam-macam point dan aktiviti yang berlaku eh. Ada setiap uh, point of sideway tu kalau tuan-tuan dapat tangkapnya dia sebenarnya ada aktiviti smart money apakah yang dia tengah lakukan eh. Uh. So, yang pertama sekali eh, ini saya ambil daripada contoh daripada markdown, ini daripada fasa downtrend. Uh, apa yang berlaku akan berlakunya, eh, bila dah dah nak sampai bottom tu, uh, dia akan berlakunya PS, preliminary support ni. Maksudnya akan berlaku a down, a uh, down move, volume and spread widen, and provide a signal that the down move may be approaching to its end. Eh, ada cara-cara ataupun hint-hint uh, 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 yang kita boleh hidu yang mana? ada uh, down move uh, dia dah dah nak sampai dia punya bottom eh dia punya point of yang paling paling bawahlah uh, tetapi uh, dia bukan paling bottom uh, yang mana paling bottom tu adalah selling climax uh, selling climax ni di mana semua retail trader dah dah lost hope dah eh uh, dah macam kalau dia tengah dah ada long position kat atas tu uh, biasanya selling climax lah tempat yang anda macam dah lost hope dan anda cut loss kat loss tu lah rupanya <laughs> dia naik lah. Ha ya. dia naik. Ha <laughs> dekat cut loss point yang macam eh tahu-tahu je aku cut loss ni rupanya point yang paling bottom. Ha itulah dia eh. Ha ada ciri-ciri dia eh. Which is aa, biasanya aa, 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 dia punya spread dia sangat panjang dan juga volume dia pun panjang eh. However the next candle nya biasanya adalah aa, volume yang yang menahan daripada harga terus jatuh. Okay, and then berlakunya eh, biasa lepas dah paling jatuh uh, uh, Kita dah cut loss kat sini uh, Berlakunya automatic rally eh uh, Bila dah naik tapi kenaikan ni lebih kurang je Mula-mula kita nampak macam lebih kurang kat sini decade bound Tapi automatic rally ni biasanya uh, sangat kuat Dan waktu tu lah, aduh aku cut loss dia naik So kita pun tengok mula-mula mungkin Eh naik sikit je ni macam biasa kot Tiba-tiba kali ni dia, dia, dia naik kuat pula eh Uh, so kat sini lah kita baru nak long. Ha, uh, Rupa-rupanya it is just automatic rally. Panjang lagi dia baru nak develop dia punya range dan dia jatuh semula ke ST eh, which is the ke dia punya support semula biasanya dekat level SC ataupun uh, yang hampir dengannya lah tapi usually not uh, pecah support ST SC ni eh. Uh, so adalah dia punya ni kalau ini adalah uh, Uh, dia punya kriteria yang yang ada uh, Wyckoff uh, sebut which is uh, significant supply should not resurface macam yang dekat selling climate ni eh uh, supply dia dah tak sama macam dekat selling climate uh, volume dah start uh, and volume and price uh, are significantly diminish uh, waktu ni uh, dah dah start ada uh, penahanan eh uh, penahanan pada pada harga itulah eh kemudian lepas dah ST ha, berlakunya UT dekat sini eh. Dan biasanya dekat sini lah yang eh nampak macam nak break up. Tapi sebenar-benarnya itu adalah fake break up. apakah dia? Aktivitinya adalah the up trust eh. apabila dalam skematik tu tak cukup lagi the the exact point of the dia apa yang sepatutnya biasanya kalau nak dia nak breakout tu ketahuilah itu adalah fake breakout ada cara-cara untuk kita nak menilainya eh uh, dekat sini uh, dia beritahu crate ni adalah biasanya uh, harga yang berlegar-legar dekat top resistor nampak macam nak breakout tetapi akhirnya uh, sama ada dia fake breakout dulu ataupun dia terus junam sahaja eh so the analogy yang diberikan oleh uh, uh, white coffee Wyckoff ni adalah uh, there a cross minor line of resistance and more significant one that will have to be crossed before the market journey can continue onwards and upwards lah. Uh, so dia dia macam umpama ada satu bukit, uh, nak kena lompat ke arah bukit tu dulu barulah berlakunya uh, jump across the creek Tetapi eh nampak macam nak naik atas uh, dan nampak macam nak breakout dah. Uh, At that time of moment lah biasanya dia akan uh, junam kembali ke support dan bukan hanya junam ke support tapi dia pecah support untuk dia buat uh, spring ataupun checkup. Uh, ini dia eh, spring ataupun shake up point point nombor tujuh ni. Uh, yang inilah lemak. Uh, sekejap ya. Eh. <laughs> okay, yang ini adalah uh, di mana uh, yang uh, kita nampak macam dah nak markdown ataupun nak downtrend dah eh daripada sideways tukar kepada downtrend. Ha, tetapi rupa-rupanya bukan downtrend. Rupanya dia buat spring ataupun shake out saja. Dia masuk semula ke dalam sideways punya range ni dan sustain untuk test semula level ST dan akhirnya barulah betul-betul berlaku jam across the creek eh. Jump across the creek yang ni saya akan gunakan sikatan JSC ha, Dekat saya punya ni lah ha, resistor ni saya akan gunakan sikatan uptrust Ataupun UT, uptrust eh ha, Dan akhirnya barulah betul-betul ha, breakout ha, Dan lepas itu ada point yang kita namakan sebagai ha, Jump across the creek is a continuation of the creek analogy eh Uh, kat sini kita buat satu line uh, line yang macam uh, topi eh, uh, yang mengconnectkan meng meng setiap top-top uh, peak-peak point yang dekat dalam sideway ni uh, line dia lebih kurang line curve yang eh, ni uh, dotted line ni kemudian berlakunya jump across the creek dan berlakunya breakout uh, dan breakout ini disusuli oleh sign of strength eh. uh, good increasing spread and volume dekat sini ha. dan apabila uh, mas, jumpanya sign of breakout ini uh, dekat sini lah uh, kalau boleh masuk dekat ST tadi ni memang paling cun lah uh, tapi kalau tak sempat masuk dekat bawah ni ataupun nakkan confirmation masuklah di LPS untuk nak write the markup eh? Okay. Uh, backup ataupun last point of support eh? di mana this is where the Uh, the most rewarding part untuk nak ride the uptrend berlakulah eh. kadang-kadang uh, dekat CPO ni uh, dekat sini susah betul dia nak bagi sebab uh, biasanya kalau dia break kalau ada breakout ni uh, sebab gap. <laughs> kan? So kebanyakan kita melepas sebab dia uh, breakout tu gap. Uh, jadi kalau dah gap ni alamak tinggi pula dah naik kan. Uh, terlepas tu biasa. So, uh, dengan uh, this schematic of accumulation, jika kita tengok trading trading range tu mengena sifat-sifatnya, mengena poin-poin yang ini, sebenarnya kita boleh spot yang mana uh, trend yang bakal berlaku. Selepas itu adalah markup, bukannya markdown. Ah eh, ini adalah accumulation. Ah, ini adalah ah, distribution. Ah, dia adalah just mirror kepada apa yang dekat accumulation tadi, eh. Kalau tadi kita ada preliminary support kat sini kita ada uh, preliminary supply eh preliminary supply uh, dia nak test test dulu peak dia tapi bukan peak yang sebenar peak yang sebenar adalah kita panggil sebagai buying climax so sinilah tempat orang FOMO FOMO apa semua baru nak long tapi rupanya dah sampai buying climax dan uh, akhirnya terkenalah dekat automatic reaction waktu dia junam semula eh ha, uh, And then berlakulah secondary test. Secondary test dia dekat atas. Kalau accumulation tadi, secondary test dia dekat bawah. Dan uh, bila dah berlaku secondary test dekat point 4 ni, uh, waktu dia jatuh bawah ni, kita boleh nampak perbezaannya dengan waktu accumulation punya kejatuhan. Eh. Yang mana yang ini, kejatuhan dia kita namakan sebagai sign of weakness. Ada ada kriteria dia dekat price and volume action dia. Which is kalau kat sini dia bagi tahu Okay dia bagi tahu eh, uh, Increase spread and volume as compared to the rally to the point 9 uh. So ini adalah line-line sign of weakness uh, Dan biasanya ada uh, Yang ini ada ice ni eh Naik secara exhausted Dan akhirnya dia buat Breakout uh, Breakout eh. break yang waktu ni orang nampak macam Okay another, another all time high to go eh tetapi sebenarnya uh, dia adalah fake breakout untuk nak memerangkap orang yang terakhir. Uh, banyak orang yang uh, glove rally eh, terperangkap kat sini <laughs> waktu 2020. Uh, sebenarnya dia adalah hanya utat untuk dia junam balik ke bawah buat saw dan akhirnya uh, jatuh uh, last point of supply ni kalau kita dapat short kat sini memang kita dapat ride the the markdown punya uh, the markdown punya wave lah eh. Okay, so ini adalah Wyckoff distribution punya skematik Kalau tadi kita mengkaji tentang Wyckoff accumulation untuk kita spot harga akan naik Tapi kalau apa yang ada, apa yang develop dekat trading range itu Apa yang develop, yang yang terhasil dekat uh, the sideway itu Biasnya adalah distribution Maka kita akan fokus untuk nak ride the markdown Uh, which is kalau dekat saham tak maaf lah tak boleh tapi kalau dekat FCPO kita boleh short uh, so itu bestnya FCPO ni eh uh, market KFCI junang pun uh, kita tak ada ambil pot sangat eh uh, tapi kawan-kawan yang lain kita kita bersimpati lah Okay. so ini adalah uh, the distribution of uh, schematic kalau kita dapat spot mungkin kita tak dapat spot semua uh, point pun tak apa tapi kalau kita dapat spot the significant punya point, contohnya macam utat ataupun saul, then kita boleh kita boleh berpegang kepada oh this is more bias into the distribution punya sideways dan kita standby untuk nak write short. So dengan ke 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 semua apa yang saya terangkan tadi eh ini adalah neraca pandang seorang trader biasa apabila melihat kepada carta which is FCPO waktu musim 2020 ha eh 2022 eh dia buat the all time high 7400 waktu ni ada tak silap saya ada DMO Indonesia eh seronok kita ride FCPO waktu ni eh beratus-ratus stick dalam satu hari Kalau ini adalah neraca pandang trader biasa kemudian Wyckoff trader memandang eh dengan wow banyaknya aktiviti-aktiviti smart money di sebalik pergerakan harga-harga tersebut eh dia adanya uh, this one the whole schematic of distribution ada eh termasuklah di ice line eh ada utatnya ha ah, ini ingat tak ini waktu apa DMO ni eh nak limit up kemudian uh, nak limit up yang ke-15% Uh, tak sempat dah kena dam, dah eh. Dah kena dam. Waktu ni memang optimis gila eh. Nak naik lagi sampai ke harga sepuluh ribu. Kemudian uh, kita tengok oh the chart doesn't doesn't look that way eh. Untuk kita nak push lagi. Uh, sebab dah berlakunya kita boleh katakan di sini sign of weakness. Sign of weakness di sini. Eh and then uh, prepare to ride the short lah. Uh, then ada berlakunya accumulation naik atas dan turun macam-macam lagi lah eh. Ha. So ini adalah bagaimana Wyckoff Trader melihat chart. Kemudian fasa aplikasi. Macam mana nak aplikasi ni? Ha. Ini adalah part yang paling penting lah. Ya, anda nak kena tengok. Okay. Which is yang pertama eh. Ha. Ini untuk swing trader eh. Menjangkakan fasa struktur market untuk swing trader eh. So kalau ini adalah chart yang saya buat FCPO daily. Yeah. so ada berlaku satu sideway recently. Uh, ini saya buat a screenshot of uh, bulan Februari which is a uh, less recent lah eh bukan yang benda yang uh, dua tahun lepas saya cerita. Ini benda yang recent eh. In fact ada yang memang baru-baru bulan ni punya uh, screenshot pun saya saya tunjukkan. Uh, untuk yang swing trader dia memang uh, tengok chat daily pun dia dah tahu dah eh. Uh, tapi Of course uh, beriman uh, nak jadi swing trader ni Buffer kena besar lah eh Buffer kena besar Mungkin 2-300 tick kat loss point So dekat sini kalau kita tengok eh uh, Adanya selling climax ST Adanya spring ST uh, Up uptrust di sini Uptrust Kemudian uh, ST lagi Dan uh, test of spring eh Level yang lebih kurang sama So ada ST di sini So saya ada labelkan top TR Alright. Kalau ikut kepada Wyckoff Accumulation punya schematic, uh, the next uh, the next sequence ataupun uh, next dia nak buat adalah dia akan buat jump across the creek menuju top TR. So kita tengok agak sini, jatuh ni yes, dia sustain dekat level spring ni eh uh, membuat test of spring, TOS ni test of spring uh, and then Naik semula membentuk JSC. Okey. Tapi adakah naik terus? Tidak eh. Dia buat dulu triangle dia ni. Uh, bagi orang boring ataupun alamak ubah dah, dah cut loss ke apa ke. And then kat sini uh, kita punya based on this structure apa yang berlaku kat bawah ni nampak lebih kuat untuk dia push uh, ke top TR. Dan laku eh. Lepas dia dia break out the, that triangle memang lemang sebatang. Ada satu resistance kat sini. Resistance downtrend line. Dan berjaya break dan akhirnya sampai ke dia ke top TR eh. Sampai ke atas ni. So ini adalah next event lah pula eh. Next sequence. So untuk yang ada buffer yang besar eh berjaya right mungkin daripada sini 3800 sampai ke level 4,200 lebih kurang dalam 400 stick dalam tempoh satu bulan. Ha, satu bulan cukup tukar kontrak lah eh. Dan saya yakin dalam ni mungkin 1% pun tak ada eh. Yang yang betul-betul uh, trade berdasarkan daily chart ni. Betul tak? Ada ke yang trade berdasarkan SCPO daily chart? Eh, saya yakin tak ada lah eh. mana nak tengok uh, komen eh. Oh ada kot. Okay. <teman> okay seterusnya a uh, boleh apply untuk scalper boleh seterusnya ini adalah menjangkakan uh, methodnya uh, untuk swing trader yang kedua adalah bagaimana uh, kita menjangkakan pergerakan harga dalam sideways eh maksudnya dalam trading range ni eh uh, ni bukan dah breakout ataupun dah dah breakdown eh ini dalam sideway kita jangkakan apakah aktivitinya Okay So di sini eh Kita dah telusuri beberapa banyak uh, uh, Aktiviti The background Untuk yang aktiviti ni adalah dia daripada bawah Dan baru selepas mark markup Dan berlakunya sideway eh Okay So dalam sideway ni kita nampak ada beberapa point eh Contohnya ni adalah exhaustion Ini adalah south Kemudian berlakunya uptrust dan berlakunya ST. Kemudian berlakunya markup. Eh bukan markup, ber berlakunya breakout. Eh which is ah uh, ya inilah eh kalau kita tengok dia punya previous high. Uh, ini adalah kotak dia berlakunya breakout. So dekat sini uh, dengan uh, Wyckoff method kita boleh ada satu bias yang mana eh ini betul breakout ke ataupun nak mencedok masuk bawah balik. Okay, eh? Kalau ikutkan kepada White of Accumulation Schematic, agak tak berapa cun untuk dia terus nak mark up. Eh, sebab tak cukup lagi poin-poin yang five. Ha, five point tu lah. so kat sini, saya punya bias adalah bias saya adalah FCP, FCPO breakout ini adalah another uptrust. Eh. Ini saya bagi outlook dekat klien 24 bulan eh, pagi ni. Standby untuk short eh kalau dia duduk atas 4223, dua dua tiga tiga dua dua tiga ni duduk tepi dulu tapi kalau dia jatuh bawah standby untuk short lah. Okay. Uh, and then apa yang berlaku? Uh, memang daripada sini harga ni uh, kemudian breakdown break eh uh, jatuh ke bawah ke level ST. ST tak sampai lagi eh. ST tak sampai lagi. Dan ada dah klien-klien yang profit Berjaya write the markdown eh 7,000 lebih ada buat dalam satu hari Kemudian kat sini eh Berapa iblan? 20, 27 iblan eh Done with up trust Jumaat hari tu Which is yang inilah eh Kemudian pagi ni Dijangka gap down Mencecah ST ini ya eh. ST yang ini Dan kita standby Reaksinya apa dan saya jangkakan shake up ataupun markdown. So shake up ataupun markdown dua-dua dia punya bias adalah ke bawah. Eh. So saya punya expectation daripada uptrust ke ST tapi ST ni dia akan hanya ditelan oleh gap down saja. Kemudian akan berlakunya shake up which is level yang saya marking ni lebih kurang sini lah. So apa yang berlaku? Yes, gap down kena dekat level ST ni dan seterusnya check out dekat sini eh. Ha, dia naik dulu, dia retest balik level yang ini kemudian berlakulah check out dekat bawah ni eh. Ha, so check out pun berlaku dan apabila berlakunya check out dan akhirnya dia berjaya untuk masuk semula ke dalam range atas ni in this case range yang yang channel naik ke atas lah eh. Uh, ini pun Alhamdulillah ramai juga yang masih buat duit eh. Uh, ini dalam fasa sideway je ni. Bukannya fasa markup ataupun markdown eh. Ni fasa sideways sahaja. Ha, uh, so banyak yang mampu buat duit eh. Alhamdulillah. Kemudian direction saya adalah uh, apabila dah berlakunya check up, spring, next direction adalah uh, Kembali masuk ke channel ha, Test semula ST dan akan berlakunya JSC ha, Tak silap ada dalam market outlook saya okay. Dah berlaku check out dan retest ST Tentatively next should be JSC eh, Which is naik semula ke atas ini Dan ada kita punya TP agresif semua dekat sini lah uh, ha, 4313 Apa yang berlaku? Kena eh 4313 313 tak silap kat sini 4313. Ah uh, alhamdulillah eh dengan wide commented walaupun dalam fasa range sahaja eh range yang ini ah uh, dia dia breakdown daripada channel ni pun kita boleh jangkakan ini adalah one of the activity dan apabila dia masuk semula test DST uh, kita boleh jangka dia akan terus um, buat JSC dan seterusnya menuju this area lah eh Uh, Alhamdulillah ramai yang buat duit eh. Uh, ini semua screenshot klien uh, saya lah eh. Bukan uh, saya ambil daripada media sosial ke apa ke. Boleh verify dengan uh, the number of debt eh. Ada yang buat five figure, four figure dan juga three figure Alhamdulillah. Uh, semuanya jangkaan-jangkaan yang kita boleh expect dengan menggunakan Wyckoff method Uh, bukan hanya right uptrend ataupun downtrend tetapi dalam sideway itu sendiri kita boleh jangkakan uh, tentatively apa selepas berlakunya uptrust back to ST dan selepas ST buat check out spring selepas check out masuk semula test semula ST dan ST masuk test uh, JSC breakout dan juga kena kita punya TP lah. So itu adalah ni eh. Dan yang ketiga eh, yang tadi the first swing, yang kedua uh, kita jangkakan apa aktiviti dalam uh, trading range tempat yang orang kata uh, tempat tak boleh buat duit, tempat mencedok apa semuanya eh, tempat uh, stop hunter tapi sebenarnya kita boleh spot the activity at each point dan yang terakhir adalah kita menjangkakan uh, entry yang sangat-sangat berbaloi eh, uh, the most uh, high high probability punya entry yang mana kita tahu eh accumulation dengan distribution punya uh, schematic dia ada di hujungnya ada point-point yang yang sangat sangat uh, uh, cliche which is kalau accumulation dia akan bias mengakhiri uh, dia punya trading range dengan dia buat shake up ataupun spring kalau distribution dia akan buat uptrust eh uptrust after distribution utat kita panggil so ini adalah apa yang klien kita apa yang kita buat analisis eh, dekat setiap point ni ada exhaustion, uptrust, krik resolve with UT punya krik eh krik uh, kemudian back to ST dan pecah support dan kita support pecah support ini adalah shake out punya activity eh shake uh, out punya activity apa yang kita bias Maka kita long di sini eh. Ada satu uh, arrow saya buat ni. Harga mengena uh, 4125 eh. 4125. Uh, then apa yang berlaku? Uh, gap up terus mengena 4125. Uh, sebab dia ni pada hari Jumaat. Kemudian hari Senin selasa tak silap ada cuti. Uh, and then Rabu buka terus gap up mengena uh, kita punya TP eh. So, uh, of course, klien yang berani untuk long dekat sini is the one yang memang dia dah access dia punya risk. Eh, uh, dia tahu risikonya tinggi. Cuma dari sudut analisa dia, uh, dia yakini bahawa this is a check out back holding punya activity dan dia masuk long. Eh, masuk long pada 23 hari bulan, dua lot. Dan TP 27 hari bulan, eh, gap up terus TP berjaya buat sepuluh 10000 dengan dua lot. Uh, so this is long over the weekend dan juga long over the weekend yang panjang. Uh. bukan satu tapi dua eh. Uh, dua. This client client saya lah. Alhamdulillah 22 hari bulan 27. Uh, dia TP. Eh? Berani mamak tu whole weekend. Yes. Uh. Berani ya eh. tapi of course dia dah access dia punya risk. Ya ini kita tak payah pertikaikan a uh, dari sudut uh, berani ke tak dia sebab kita tak tahu duit dia ada berapa dalam account eh uh, mungkin dia main 2 lot tapi dia punya account dia sebenarnya boleh 10 lot we don't know kan ha uh. so kita jangan judge orang punya uh, uh, ni eh uh. sebab kita tak dapat info yang sebenar apakah yang dia ada uh, contoh okay. And then ini adalah kita spot fasa akhir sesuatu uh, trading range which is yang tadi accumulation yang ini adalah distribution eh so uh, yang ni background dia daripada bawah naik ke atas eh and then berlakunya uptrust uh, and then sign of weakness kat sini and then terus naik uh. so kalau kita tengok ni eh ini tak berapa comel ni kalau nak terus naik ni eh uh, so ini waktu dia naik ni biasnya adalah UTAD eh upt dan yes uh, besoknya tu gap down dan disusuli oleh another pressure selling this is sign of we of weakness eh uh, sign of weakness dan apabila dia rebound dengan uh, price and volume yang tak berapa uh, significant eh this, uh, untuk nak support dia punya demand So this is what we call sebagai LPSY eh. LPSY punya bias dan uh, dekat sini kita uh, prepare for short eh. Uh, untuk yang late comers ataupun untuk orang yang nak confirmation dia akan short dekat sini. Tapi untuk orang yang dah ada bias dalam range lagi dia dah short uh, sebab mungkin eh uh, dekat sini gap down je. Uh, macam saya cerita tadi eh. Gap mungkin gap down je baru dia dia bagi Uh, kita tak sempat pun nak ride dah. Kita dah bias nak jatuh tapi kita bagi gap down. So untuk orang yang ada intuitively biasnya awal, dia dah masuk position dulu dan akhirnya gap down 110 tick. Uh, eh? 110 tick gap down. So adalah klien yang dah beli awal 8 hari bulan. Uh, cuma dia top up lagi 10 hari bulan ni. Eh? Uh, dapat 13,000. So ini adalah Uh, tadi distribution yang ini adalah accumulation balik eh uh, sama kesinambungannya uh, distribution tetapi uh, this one uh, Dia absorb semula apa yang uh, nak dimadangkan sebab distribution ni eh uh, distribution kalau dekat sini tak sama dengan yang dekat stop kat stop mungkin dia akan jatuh bawah, tapi dekat FCPO might be distribution ni adalah dia nak close position waktu accumulate kat uh, during the uptrend eh So itu another pemahaman yang saya nak, nak explain panjang lah uh, Tapi uh, dekat sini kita nampak dia start fasa yang kedua eh, Which is uh, accumulation bias uh, at this range uh, Saya ada uh, namakan satu arrow di sini uh, Ini adalah uh, the momentum collection for accumulation And then kita dapat projectkan dia punya agresif punya TP sampai ke level ini eh Ha, tapi untuk Wyckoff trader sampai ke conservative dan moderate pun dah cukup dah eh ha, sebab biasanya agresif ni dia berselirat baru dia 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 dah bersilat-silat-silat baru dia sampai eh so biasanya kita dah TP dekat moderate dengan conservative lah eh ha, berdasarkan law of cause and effect yang dekat sini momentum kat sini kita nampak ada ST ST ha, dan ada back holding punya aktiviti di sini maka kita expect dia nak naik ke atas. JSC uh, dan terus markup lah eh. Uh, tapi JSC dia bagi bila? Ha, uh, JSC dia terus je uh, gap up. Uh, kalau yang yang baru nak masuk, dia terpaksa masuk kat sini ya. Eh. Uh, tapi kalau white of trader yang boleh spot dan berani ambil risiko ni, dia dah masuk awal lagi. Dalam range lagi, dia dah masuk long untuk dia ride the uptrend. Eh. Uh, so, this is a uh, markup and then LPS here uh, test the the resistor the the trading range kemudian berlakunya markup eh uh, mengena tak kita punya TP kena conservative moderate kemudian bersilat silat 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 dulu baru kena agresif eh uh, ini adalah peak pada ketika inilah Uh, Alhamdulillah uh, ada klien yang berjaya right eh 16 bulan which is uh, dekat agar gap up ni sambil-sambil ha, ah -sambil, ha, bawa kereta eh sambil-sambil travelling lah. Maksudnya analisis tu dah dibuat awal. Ha, tinggal pak je TP dekat situ dan akhirnya berjaya capailah. Alhamdulillah. Ah ha, tahniah klien eh. Bukan satu tapi dua eh. Ah ha, 16 hari bulan eh dua orang klien berjaya profit. Alhamdulillah. Ha, dan ini adalah ha, lagi satu distribution eh ha, apabila kita ha, study Uh, this one yang paling recent eh, sebab slide ni saya kena hantar dekat bursa pada a uh, 3 minggu yang lalu eh saya kena hantar so itu adalah screenshot yang tadi tu dan sebelum ni semua yang sebelum sebelum tu lah ah uh, saya buat slide ni adalah event-event yang recent. Uh, yang ini saya baru sempat masukkan tadi which is uh, yeah event yang recent eh uh, which is uh, 8 hari bulan eh 8 hari bulan uh, March hari tu bulan nilah iyanya. Kita buat satu analisa. This is uh, distribution bias dan uh, berakhir dengan utat. Ada LPSY di kat sini. Agak lambat sebenarnya kita plot this PNF sebab uh, harga dah start bergerak. Uh, tapi kat sini kita ada satu uh, TP kita. Tiga sembilan lapan sembilan eh. Tiga sembilan lapan sembilan. Dan akhirnya eh uh, L LPSY, saw LPSY lagi, LPSY dan akhirnya mengena Ah, berapa banyak gap down di bagi ni? First gap down, second gap down. So, most of the trader memang tak dapat right punya eh. The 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 whole uh, uh, direction uh, dengan scalping dengan ni tak tak boleh. Tapi dengan dengan memahami Wyckoff method ah uh, Wyckoff market structure ni accumulation and distribution you can ride the the wave eh, mark up or markdown punya wave uh, sempat waktu you pass, you pasang position tu waktu dia dalam range lagi eh lebih awal uh, dan uh, ada tak client yang berjaya alhamdulillah ada lebih kurang dalam uh, tak ramai satu orang je eh tapi 10 lot tu dibantai 50000 Eh, uh, dia beli pada 7 hari bulan dan TP pada 15 hari bulan Sebab apa kena TP 15 hari bulan ni sebab <laughs> uh, Sebab tukar kontrak eh Kalau tak mungkin dia nak hold lagi Sebab ada another analysis uh, TP boleh uh, lebih panjang lagi lah ke bawah Okay so itu adalah bagaimana eh Kita menjangkakan entry uh, Untuk sesuatu uptrend ataupun downtrend Sebelum trend itu muncul Which is dengan kita mengkaji Sideway itu, apakah aktiviti yang didominasi oleh smart money It is either accumulation or distribution So uh, tiga cara yang saya uh, bagi tadi aplikasinya Itulah bagaimana Wyckoff method di aplikasi dekat FCPO So saya akhiri saya punya uh, presentation ini dengan saya membacakan satu nota yang ditulis oleh uh, tuan uh, apa nama ni David Wise eh dalam bukunya Trade About to Happen eh so apa yang diperkatakan eh uh, it was spoken about in Hash no one to letnya uh, okey uh, even today one of my friend doesn't want me to divulge all of this information the reason is simple it works. So why you publicize it? Ha, kita beriman. Ha, macam saya sendiri, saya yakin White Wyckoff method ni memang begitu absah dekat FCPO ni eh. Tapi, eh, kalau kita cerita dekat ramai-ramai orang, nanti orang tahu. Dan benda ni tak jadi eh. Ha, contoh eh. As I said in the introduction, I have no secret and I'm certain Wyckoff also did not either. His evolved purpose was to help traders develop an intuitive judgment with which to read the market says about itself rather than to operate in a hit or miss way. Langgar, kena Alhamdulillah. Eh? Macam baling dadu. Alhamdulillah kena. Esok baling dadu tak kena. Loss. Eh? Bukan macam tu caranya. Eh? So, Uh, dalam bukunya studies in tape reading uh, dia mengatakan uh, tuan wyckoff ni money is made in tape reading eh which is kita membaca chart eh uh, by anticipating what is coming uh, dengan kita menjangkakan apa yang akan berlaku not by waiting till it happened uh, tidak dengan kita menunggu apakah yang bakal berlaku dan kita going with the crowd waktu orang lain dah uh, benda dah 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 contoh lah dah dah uptrend eh. baru kita uh, join in dengan the crowd and of course lah uh, at that point kita memang terdedah kepada the flushing punya activity, the markdown, uh, terjunan uh, dan sebagainya lah eh. I'm sure he will agree with the message behind about to happen eh. So dengan kita mengkaji Wyckoff method ni sebenarnya kita adalah mengkaji the behavior of uh, manusia eh uh, Wyckoff method adalah kita mengkaji behavior manusia dan sebelum ni kita tengok kita follow orang buat apa kita buat tapi kita duduk dekat dalam helikopter view yang mana eh kenapa orang semua buat macam ni kenapa semua orang buat boba punya kopi sekarang ni ataupun kafe-kafe uh, kopi yang hipster. Uh, akan datang satu masa yang benda ni akan tepu kan. dan sebagainya benda-benda uh, yang hype dan sebagainya kan. Uh, so ramainya orang follow hype tetapi tak ramainya orang study the market, follow what is happening the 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 dominating player dan sebagainya lah eh. Uh, so uh, orang orang jangkakan dengan kita cerita, kita ajar benda-benda ni Aa, nanti semua orang akan tahu dan juga ilmu ini akan dah tak jadi eh tetapi ketahuilah Wyckoff method ni sejak zaman berzaman eh aa, dia sebenarnya tetap berlaku sebab dia mengkaji tentang behavior manusia dan behavior manusia ni sejak zaman berzaman ketahuilah tetap sama tetap ada orang yang FOMO Dah ajar tentang trading plan manage emosi tetap ada orang yang manage emosinya eh jadi dengan kita dapat satu neraca pandang uh, Wyckoffian ni, eh, kita dapat memahami uh, the real rules of the game lah eh. Dan ketahuilah tak ada punya akan akan berlaku macam eh benda ni tak jadi sebab Wyckoff method ni tak akan jadi sebab semua orang dah belajar Wyckoff method. Tidak eh. Ketahuilah 10% je daripada orang akan sanggup untuk nak memahami benda yang sangat sukar ini. So it, saya akhiri dengan petikan ini sebab dia sangat-sangat pada saya uh, memberi makna uh, tentang uh, keabsahannya dan uh, bagaimana benda ni akan terus-terus relevan zaman berzaman. So kepada tuan-tuan dan puan-puan, uh, jika ada sebarang persoalan, saya tinggalkan lebih kurang 10 minit untuk anda uh, mungkin boleh masuk ke telegram channel saya untuk kalau soalan saya, ada soalan saya akan jawab di situ lah. Jadi insyaAllah saya kembalikan semula kepada tuan apa nama ni tuan ezah untuk sesi berikutnya